Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Nadine Nordin dalam Pastikan Sahih edisi Jumaat 28 Januari 2022. Beberapa hari lagi kita akan menyambut Tahun Baru Cina. Buat keluarga Malaysia yang meraikannya, selamat Tahun Baru Cina dan jangan lupa pada pematuhan SOP demi mengelakkan penularan COVID-19. Walaupun acara rumah terbuka tidak dibenarkan, namun anda masih dapat meraihkan Tahun Baru Cina bersama keluarga tersayang. Ayuh kita mulakan Pastikan Saya pada hari ini dengan statistik terkini COVID-19. Bertarikh pada 28 Januari 2022, apa yang boleh kami bawakan, jumlah kes COVID-19 yang dilaporkan adalah 5,522 kes dan maklumat terkini terperinci anda boleh dapatkan di laman COVID Now iaitu covidnow.moh.gov.my. Data setiap hari bagi laman COVID Now adalah di kemas kini sekaligus selepas tengah malam. Ini pula kami bawakan kepada anda seramai 203,943 individu dewasa terima dos penggalak semalam, menjadikan jumlah kumulatif bagi pemberian dos penggalak meningkat kepada 11,327,531 atau dalam peratusannya 48.4%. Menurut data Kementerian Kesihatan KKM menerusi laman COVID Now, seramai 22,920,175 atau 97.9% daripada populasi dewasa telah lengkap divaksin, manakala 23,197,884 individu atau 99.1% daripada kumpulan itu menerima sekurang-kurangnya satu dos suntikan vaksin COVID-19. Bagi remaja berusia 12 hingga 17 tahun, seramai 2,784,682. 2,784,682 individu atau 88.5% ini telah melengkapkan vaksinasi mereka, manakala 2,865,987 individu atau 91.1% telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19. Ayuh keluarga Malaysia, kita terima vaksin demi kemaslahatan kita bersama. Situasi semasa kluster sektor pendidikan. Bermula 1 Januari hingga 25 Januari 2022, sebanyak 107 kluster direkodkan. Kluster institusi pendidikan KPM melihatkan jumlah yang tinggi iaitu 4,633 kes, dengan pecahannya 4,092 daripadanya adalah mereka yang sudah lengkap divaksinasi. Manakala baki 112 kes adalah daripada mereka yang sudah menerima dos penggalak. Kluster ini antaranya berpunca daripada ketidakpatuhan SOP semasa di sekolah, individu yang bergejala lewat dikesan dan masih hadir ke sekolah, murid yang dikuarantin di sekolah tidak mematuhi SOP kuarantin, ruangan tumpuan ramai tidak dibersihkan dan disinfeksi secara berkala, serta sistem pengudaraan kurang memuaskan di kelas dan di asrama. Antara langkah kurangkan risiko jangkitan adalah pihak pengurusan institusi perlu menyediakan ruang bersesuaian untuk mengasingkan kes COVID-19 dan kontak rapat, serta kerap melakukan pembersihan dan disinfeksi terutamanya di permukaan yang kerap disentuh. Tangkap layar berkenaan pengisytiharan Hari Kelepasan Am di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Untuk makluman semua, menurut Jabatan Perdana Menteri JPM, Jabatan Perdana Menteri ingin merujuk kepada tangkap layar yang tular di media sosial, khususnya di aplikasi WhatsApp, bertajuk pemberitahuan di bawah Seksyen 9-2 Akta Hari Kelepasan 1951-Akta 369 mengenai pengisytiharan Hari Kelepasan Am di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan pada 3 Februari 2022 Khamis. Sehubungan itu, JPM ingin menegaskan bahawa maklumat yang tertera di atas tersebut adalah tidak benar sama sekali. Waspada pada peraduan yang menggunakan nama MC-MC bagi tuntutan hadiah. Adakah peraduan goris dan menang? Tidak sama sekali. Ia berkaitan peraduan yang menggunakan nama MC-MC bagi tuntutan hadiah kononnya daripada syarikat komunikasi. Menurut Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, MC-MC ingin menegaskan pihaknya tidak pernah terlibat dalam mana-mana peraduan berkaitan pemberian hadiah sagu hati
membabitkan sebuah syarikat telekomunikasi. Ingin dijelaskan sebarang pengumuman atau pemakluman mengenai sesuatu urusan berkaitan dengan Suruhanjaya kelazimannya akan dilakukan mengikut saluran rasmi seperti di laman sesawang ataupun menerusi platform media sosial Suruhanjaya dan bukannya menggunakan nama individu tertentu serta menggunakan bahasa yang meragukan. KKM nafi video tular mengenai penggunaan plasibo. Pemakluman berita palsu oleh Pasukan Respon Pantas KKMM pada 27 Januari 2022. Untuk makluman semua pihak, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menafikan video tular di Facebook mengenai penggunaan plasibo dalam vaksin COVID-19 yang digunakan dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK. Pihak KKM menjelaskan bahawa penggunaan plasibo hanya digunakan semasa peringkat kajian klinikal tetapi bukan dalam produk berdaftar yang digunakan dalam PICK. Orang ramai dinasihatkan agar tidak mudah mempercayai maklumat daripada sumber yang tidak sahih. Sekiranya anda ingin menyemak sama ada berita yang anda terima di media sosial benar ataupun tidak, anda boleh salurkan ke portal sebenarnya.my. Kita ikuti pula kenyataan media Ketua Polis Daerah Taiping berkaitan dengan kes tular rakaman video di laman sosial Facebook isu tentang kejadian seorang lelaki Cina memecahkan sebuah kereta yang bertajuk "A dog died after being run over, so the owner decided to take revenge." Suspend betul tajuk dia kan? Ekoran daripada penularan video ini, pihak polis telah membuka satu kertas siasatan di bawah Seksyen 427 Kanun Keseksaan dan Seksyen 323 Kanun Keseksaan. Dan pihak Jabatan Siasatan Jenayah IPD Taiping telah menahan dua orang lelaki yang berumur 29 dan 44 tahun untuk membantu siasatan. Mohon agar orang ramai tidak membuat sebarang spekulasi berkenaan kes ini sehingga kes ini selesai. Pemetaan cahaya berwarna-warni tangga Putrajaya simbolik raikan Hari Wilayah Persekutuan 2022. Ia merupakan salah satu acara dalam program Bulan Pencahayaan Wilayah Persekutuan Putrajaya yang dilancarkan oleh Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Shahidan Kassim bertemakan Keluarga Malaysia. Pemetaan cahaya itu memaparkan kejayaan Putrajaya dari awal perancangan, seni bina dan pengurusan alam sekitar dari awal tahun 1999 sehingga ke hari ini. Konsep Keluarga Malaysia bermakna semangat kekitaan iaitu Our City, Our Home. Pemetaan cahaya di Mercu Tanda Baharu Putrajaya itu akan bermula pada pukul 9 malam hingga 11 malam. Menurut kenyataan dikeluarkan Perbadanan Putrajaya PPJ dan Bulan Pencahayaan Putrajaya diadakan bertujuan menceriakan serta menyemarakkan sambutan Hari Wilayah Persekutuan 2022 di samping memupuk rasa cinta dan sayang serta aspirasi Our City, Our Home bagi warga wilayah persekutuan. Ayuh Keluarga Malaysia, laksanakan tanggungjawab kita dengan sentiasa menjaga kebersihan negara agar negara kita kekal cantik dan bersih di mata dunia. Baik, hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi berat. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Seperti biasa, setiap Jumaat kami bawakan sudut pandang di mana topik-topik yang dekat dengan Keluarga Malaysia akan kami bawakan. Ingat, sudut pandang mencari solusi bukan kontroversi. Dengan tajuknya pada hari ini adalah vaksinasi kanak-kanak. Bersama tetamu yang diraikan di talian ketika ini melalui Skype iaitu Dr. Nick Hairuddin, Nick Yusof iaitu Ketua Sub Kepakaran Penyakit Berjangkit Kanak-kanak KKM. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih kerana sudi untuk meluangkan masa bersama kami dalam Pastikan Sahih untuk kita membincangkan topik kita pada hari ini, Doktor. Okey, terima kasih Nadir kerana menjemput saya pada program pada petang ini. Ya, baik Doktor Nick. Ini untuk permulaan ya. Untuk permulaan boleh Doktor kongsikan reaksi awal mengenai apakah sumber data atau maklumat yang diguna pakai sebagai rujukan untuk membolehkan pemberian vaksinasi kanak-kanak ini dilaksanakan. Okey. Pertamanya, sebenarnya saya menyambut baik ya atas kelulusan untuk penggunaan vaksin COVID untuk kanak-kanak berusia 5 hingga 12 tahun ya di Malaysia. Dan sumber data yang digunakan adalah
sumber data berasaskan kepada data-data klinikal yang telah dijalankan di golongan kanak-kanak berumur 5 hingga 12 tahun. Ya. So it's a clinical data yang menyokong keselamatan dan keberkesanan vaksin untuk diberikan kepada kanak-kanak. Ya. Selain daripada itu, sumber data juga melibatkan pelaksanaan vaksinasi ini di beberapa negara di seluruh dunia. Dan hasil daripada program vaksinasi yang telah dijalankan oleh negara-negara tersebut menunjukkan keselamatan vaksin itu yang pertama dan juga keberkesanan dalam pemberian vaksin kepada kanak-kanak. Ya. Jadi di Malaysia ini juga sebelum kementerian menyarankan untuk melaksanakan program ini telah juga melihat data-data dalam negara sendiri sama ada masalah COVID di kalangan kanak-kanak ini memerlukan vaksinasi. Jadi data-data kesemua ini dirangkumkan bersama dan menghasilkan satu keputusan untuk melaksanakan program vaksinasi di negara kita. Baik, Doktor. Itu penjelasan yang baik untuk permulaan, ya, mukadimahnya. Dan kalau boleh, sekarang ini sudah semestinya ibu bapa perlukan lagi pencerahan ataupun hujah yang boleh meyakinkan. Mengapakah kanak-kanak bawah usia 12 tahun perlu diberi suntikan vaksin COVID-19? Ya, saya faham bahawa banyak ibu bapa yang bimbang, ya, tentang vaksinasi untuk anak-anak mereka. Sebenarnya kita sebagaimana kita tahu bahawa COVID-19 ni kebanyakan kesannya adalah kepada orang dewasa, ya, dari segi keseriusan penyakit yang dihadapi, ya. Dan kanak-kanak pada permulaan pandemik COVID ini telah agak terlindung daripada mendapat jangkitan COVID yang serius. Ya. Tapi kita lihat pada kebelakangan ini, ya, sejak tahun 2021 pun kita dapat melihat bahawa bilangan kes kanak-kanak juga meningkat, ya. Jadi kita dapat lihat bahawa kanak-kanak juga boleh mendapat COVID yang serius, ya, yang memerlukan rawatan di hospital, even kemasukan ke ICU dan juga ada juga kes-kes kematian. Saya sharekan, ya, sedikit data mengenai bilangan kes yang ada, ya. Kalau kita lihat pada awal permulaan COVID, pandemik COVID pada tahun 2020, cuma lebih kurang 12,620 kes sahaja pada sepanjang tahun 2020, ya, dan dengan 6 kematian di kalangan kanak-kanak. Ya. Ini berbeza kalau kita lihat pada tahun 2021, ya, kalau data daripada Kementerian Kesihatan sehingga September 2021 sebanyak 400,668 kes di kalangan kanak-kanak dan juga dengan 62 kematian, ya, itu sehingga September sahaja, ya. Ini peningkatan yang kita lihat lebih kurang 35 kali ganda daripada tahun 2020, ya. Jadi kita tahu virus ini juga bertukar, ya, boleh menyesuaikan diri dengan keadaan sekelilingnya. Jadi kanak-kanak tidak lagi dikatakan tidak terkesan kepada virus kepada jangkitan serius daripada COVID, ya. Itu yang pertamanya. Jadi kanak-kanak juga boleh mendapat jangkitan, ya, dan jangkitan itu sebahagian kecilnya akan mendapat jangkitan yang agak serius. So kita perlu melindungkan mereka daripada ini. Keduanya, selain daripada jangkitan akut COVID-19 di kalangan kanak-kanak juga, kanak-kanak juga terdedah kepada suatu penyakit yang spesifik untuk kanak-kanak yang kita panggil Multisystem Inflammatory Syndrome in Children atau nama singkatannya ialah MISC. Ya. Yang ini spesifik untuk kanak-kanak di mana kanak-kanak yang kebiasaannya berlaku di mana kanak-kanak ini telah sembuh daripada jangkitan akut COVID, ya, dalam 2 minggu hingga 6 minggu selepas daripada jangkitan COVID, tiba-tiba mereka datang dengan keadaan yang kebanyakannya agak serius, ya, di mana mereka datang dengan keadaan memerlukan rawatan kecemasan, rawatan serius, ya, rawatan yang rapi di hospital, di kecemasan dan juga dimasukkan ke ICU, ya. Ini disebabkan oleh radangan yang berlaku, ya, inflamasi yang berlaku di organ-organ badan termasuk jantung, otak atau saraf, juga di bahagian usus dan juga di bahagian kulit, ya. Jadi mereka ni kumpulan ini walaupun tidak begitu ramai tetapi kumpulan ini boleh menyebabkan kematian. Ya, satu kajian yang kita sedang laksanakan di Malaysia sekali, kita lihat pada 14 negeri hospital-hospital di Malaysia ini terdapat
174 kes daripada yang kita yang mendapat MISC dan 7 kes meninggal dunia ya, tak dapat diselamatkan disebabkan oleh kesan serius daripada jangkitan MISC. So ini satu lagi penyakit yang hasil daripada jangkitan COVID yang terdapat ya. Yang ketiga ya, selain pada itu juga kita akan lihat long COVID ya, yang ramai yang mungkin dah pernah mendengar perkataan long COVID itu post-COVID itu selepas sembuh ataupun makin pulih daripada jangkitan COVID, gejala ataupun simptom tu nampaknya terus berterusan sama ada gejala yang sama semasa akut COVID ataupun gejala baru yang timbul. Dan kesan ini mungkin juga berterusan sehingga berminggu-minggu hingga berbulan-bulan ya. Dan ia juga dilihat berlaku kepada kanak-kanak. So kanak-kanak ini akan terpaksa melalui proses pemulihan yang lebih lama dan mengganggu dari segi kesihatan mereka yang kepangsa panjang ya. Itu kalau kita lihat ya, tiga faktor direct ataupun langsung faktor kesihatan kepada kanak-kanak daripada COVID ya. Tapi kita juga tahu kan kesan tidak langsung atau indirect impact kan, kepada kanak-kanak daripada pandemik COVID ni melibatkan isolasi dan juga persekolahan dan juga dari segi pendidikan mereka dan sekatan daripada aktiviti-aktiviti sosial dan sebagainya sebenarnya membantut membantu perkembangan anak-anak ni daripada daripada segi fizikal dan segi mental, psikososial dan juga perkembangan ya. Jadi impact ni sangat-sangat dan kita seboleh-bolehnya inginkan anak-anak ini kembali kepada keadaan sebelum COVID dahulu ya. Jadi salah satu caranya ialah melindungi mereka dengan memberikan vaksinasi COVID. Terima kasih. Itulah sebabnya pentingnya doktor kenapa kanak-kanak juga perlu mengambil perlindungan dengan adanya vaksin. Itu telah diberikan hujah ataupun perkongsian oleh doktor dan ada juga yang memetik persoalan apakah jenis vaksin yang diluluskan oleh NPRA untuk PIC kids ini. Ya, vaksin yang telah diluluskan setakat ini ya adalah vaksin Pfizer, BioNTech atau namanya ialah Comirnaty yang telah digunapakai untuk orang dewasa sebagai vaksin vaksinasi dewasa dan juga remaja. Dan yang ini telah diluluskan pada 6 Januari 2020. Dan vaksin yang akan digunapakai ini adalah menggunakan formulasi khusus untuk kanak-kanak. Jadi dia berbeza sedikit daripada vaksin yang digunapakai untuk orang dewasa dan juga untuk remaja. Ya, itu ada perbezaan daripada segi jenis. Jenisnya sama tapi kandungannya pula berbeza dan ada perbezaannya dari segi vaksin yang diberikan. Dan juga ada kumpulan kanak-kanak sudah semestinya menjadi keutamaan sebab kita melihat tadi daripada penerangan Dr. Nick tadi ada kesan. Kita kalau boleh kita nak elak daripada kesan jangka panjang. Jadinya siapakah kumpulan kanak-kanak yang menjadi keutamaan untuk menerima vaksin COVID-19 ini? Ya, kita mengenal pasti kumpulan kanak-kanak yang mana yang patut diberikan keutamaan ya. Dan yang keutamaan ini kita berikan kepada kanak-kanak yang mempunyai risiko yang lebih untuk mendapat jangkitan yang lebih serius ya sekiranya mendapat COVID ya. Jadi kalau lihat daripada kajian yang dijalankan di banyak negara ya, mereka yang dalam golongan ini yang meningkatkan risiko untuk mendapat jangkitan COVID yang serius adalah mereka terutamanya mempunyai masalah kesihatan kronik ya, ataupun kita panggil comorbid ya, maksudnya ada masalah kesihatan lain yang berlaku pada masa yang sama. Contohnya ada beberapa ya, contohnya termasuk kanak-kanak yang punya masalah immunodeficiency, kurang daya ketahanan badan, pesakit HIV, pesakit-pesakit lain ya seperti yang ada masalah jantung, semasa congenital, masalah paru-paru, masalah hati dan sebagainya, dan juga termasuk juga anak-anak yang ada masalah obesiti
dan juga kanak-kanak yang mempunyai penyakit-penyakit genetik seperti syndrome Down, ya. Jadi kumpulan ini kita sasarkan sebagai diberikan keutamaan kerana mereka berisiko lebih tinggi untuk mendapat COVID yang lebih serius, ya. Satu lagi kumpulan yang kita juga sasarkan supaya mendapat diberikan keutamaan dalam program vaksinasi adalah kanak-kanak yang tinggal bersama individu-individu di rumah yang kurang daya tahan ataupun immunosuppressed individuals in the house, ya. Contohnya sekiranya anak ibu bapa mereka ataupun nenek atau datuk mereka atau ahli keluarga yang tinggal bersama yang mempunyai masalah penyakit seperti kanser dan sebagainya itu, kita juga sarankan anak-anak di dalam rumah itu yang boleh layak diberikan vaksinasi, diberikan keutamaan supaya dapat melindung individu-individu yang kurang daya tahan ini daripada mendapat jangkitan COVID. Baik, penerangan yang sungguh jelas daripada Dr. Nick. Terima kasih banyak Dr. Nick kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Tapi memandangkan masa tidak mengizinkan, insyaAllah di masa akan datang kita akan bawakan lagi Doktor untuk kita membincangkan topik kita pada hari ini. Dan juga untuk Doktor, kami ucapkan ribuan terima kasih kerana sudi meluangkan masa. Dan untuk penonton, para ibu bapa yang mempunyai pertanyaan ataupun persoalan, anda boleh dapatkan rujukan di portal rasmi Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga covidnow.moh.gov.my. Terima kasih sekali lagi Doktor kerana sudi meluangkan masa bersama dengan kami. Baik. Baik lagi bersama kami dalam Pastikan Sahih dan kami sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Nick Khairuddin, Nick Yusof, Ketua Kepakaran Penyakit Berjangkit Kanak-Kanak Kementerian Kesihatan Malaysia kerana sudi meluangkan masa untuk sudut pandang. Dan ayuh kita teruskan Pastikan Sahih untuk minit-minit yang terakhir. Malam ini jangan lupa untuk saksikan Inklusif bersama dengan yang berhormat Datuk Seri Hajah Nancy Syukri, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya. Pada malam ini 8.40 minit malam sudah semestinya di saluran berita RTM My Free View 123, juga siaran serentak di TV1. Untuk mudah, muat turun saja aplikasi RTM Klik ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store. Apakah perkongsian daripada Jabatan Penerangan Malaysia? Kabinet pada Selasa membuat keputusan umat Islam di negara ini boleh kembali mengerjakan ibadah umrah mulai 8 Februari ini. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC iaitu Datuk Seri Hajah Nancy Syukri berkata keputusan itu dibuat kerana kerajaan tidak berhasrat melanjutkan penangguhan sementara ibadah umrah yang berkuat kuasa 8 Januari lalu berikutan penularan jangkitan Omicron. Ini pula adalah 10 langkah mudah kesedaran keselamatan siber. Gunakan kata laluan, jangan tidak buat kata laluan, penting kata laluan anda. Kemas kini, perisian keselamatan, simpan dan lindungi maklumat. Elak terpedaya, beretika menggunakan internet dan media sosial. Waspada jenayah siber, fikir sebelum klik. Ini kadang-kadang jari lebih laju daripada pemikiran. Kena fikir dulu sebelum klik. Laporkan sebarang permasalahan, ambil tahu dan patuhi segala syarat yang telah ditetapkan. Ini pula, pendermaan darah O positif. Penderma-penderma, bagi mereka yang punya darah O positif, digalakkan menderma darah. Stok darah di bawah Paraselamat. Stok darah Pusat Darah Negara pada 27 Oktober 2021 sudah hampir 3 minggu stok darah O positif berada di bawah Paraselamat. Jadi kepada anda yang dermawan, inilah peluangnya untuk anda mengumpul pahala. Baik, pastikan saya sampai di sini saja. Ingat, hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada minggu hadapan, Isnin hingga Jumaat pada pukul 3.30 minit petang. Sudah semestinya di saluran berita RTM My Free View 123. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam warga Malaysia.